Dan yang saya hormati sekalian. Raja Apun Yomen. Segala segala kepada kaum. Pertama sekali saya ucapkan terima kasih. Pada saya, seperti saya sebutkan. Belakang depan, belakang depan, depan. Saya sebutkan pada 5 Mei 2013. Bukanlah satu hari yang mudah buat kami. Pimpinan Pakatan Rakyat. Tapi saya mahu sebut. Ucapan sekalung penghargaan terima kasih kepada semua bukan sahaja kerana hadir hari ini tetapi kerana terus memberikan harapan buat kami pimpinan untuk membina dan berjuang demi Malaysia yang lebih baik insya-Allah. Jadi kalau Barisan Nasional, kalau parti-parti rasis ini fikir mereka telah mengecewakan kita, saya ingin ingatkan, think again. We are never disappointed because we have won decisively the moral victory. Tuan-tuan, puan-puan, saya tahu ramai letih, saya tahu ramai yang menunggu begitu lama yang saya nak sebut pada malam ini. Remember, tough times never last. Only tough people do. Nasional UMNO how tough we are, insyaAllah. Jadi perkara pertama saya ingin sebut, ya, kalau malam ini kita minta SPR khusus. Apa nak bagi calon dia, bagi calon dia. Pengerusi, timbalan pengerusi pimpinan tertinggi itu meletakkan jawatan. Saya mau kata bermula minggu depan kita akan saman pimpinan tertinggi SPR kerana menipu. We will make sure they pay for their criminal acts. We will make sure justice prevails in this country of ours. Saya nak minta bila kes dipanggil di mahkamah, semua turun ramai-ramai berikan dokongan kepada peguam kita. Kedua, tuan-tuan dan puan. Kedua, jangan kita lupa. Jangan kita lupa. Sebaik sahaja mereka ada masa, mereka panggil sidang parlimen, maka bermulalah proses persempadanan semula. You know what they will do? They know they are strong in seats like Sungai Besar. So they will split Sungai Besar into two parliamentary seats and combine Pandan and Ampang for example. Mengurangkan majoriti kita dan memastikan mereka terus menang. Jadi saya nak bagi tahu, kalau bawah parti keadilan rakyat, saudara Wong Chen telah bersedia. Kita akan bekerjasama dengan pimpinan Pakatan Rakyat. Kita akan pastikan rakyat turut serta beri tekanan habis-habisan supaya mereka tidak boleh melakukan persempadanan bagi memenangkan Barisan Nasional. Kalau nak buat, you can cheat people some of the time lah, but not all the time. So we make sure tonight. We've gathered, we know the truth, and we'll fight them hard, especially to ensure no unfair redistribution takes place. Tuan-tuan, puan-puan, kerana itu, ya, pada saya nak ingatkan, usaha kita yang terakhir untuk mengekalkan semangat anak bangsa Malaysia ini apa dia? Kita, kalau boikot bab berita, untuk usaha kita, anak-anak kita, anak-anak jiran kita, kawan-kawan kita, kita pastikan kita guna segala keringat dan tenaga untuk mengajak ramai-ramai semua anggota UMNO BN, UMNO MIC dan juga MCA keluar daripada parti rasis itu. Get out. You make sure you teach our children what it means to be real Malaysians. You make sure all our children embrace their future, one under the Malaysian sun, and that is how, itulah caranya untuk mengalahkan perkauman rasis Barisan Nasional. Saya minta daripada hari ini sertai beramai-ramai Parti Keadilan Rakyat, berikan komitmen dan pastikan kita nyahkan, kita buang dan kita tekan
sampai setiap satu komponen parti dalam Barisan Nasional itu keluar menghancurkan gabungan yang resis semata-mata. Jadi akhir kata tuan-tuan puan-puan, bila kita dah boikot semua media arus perdana, saya minta kita bersama sama-sama pergi ke Putrajaya, desak Menteri Dalam Negeri yang baru walaupun tak boleh pakai, bagikan kita lesen utusan rakyat untuk menggantikan utusan Malaysia. Kita akan tuntut hak kita. You want us to play? Okay, we'll do it. You give us our permit and we'll make sure we create berita yang benar-benar dapat memaparkan berita untuk rakyat, bukan berita untuk menanam rasa kebencian. Akhir kata tuan-tuan puan-puan, yang saya ingin ingatkan, they might want us to hate them. I will tell you, the only thing you should feel against UMNO, BN and these despotic leaders is pity. Tak perlu benci. Kenapa? Kita sayangkan Malaysia. Kita sayangkan masa depan. Dan saya tahu antara anggota-anggota polis yang bertugas, saya mau sebut, mungkin Dato' Sri Anwar Ibrahim itu diterajang oleh bekas ketua polis negara, tapi anggota polis biasa juga yang menyelamatkan nyawa beliau. Karena itu, never lower yourselves to their level. We fight with love, we fight with peace, we fight because we are